guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, jumpa saya lagi. Sebelum ni saya ada buat video tentang water heater. So, sekarang saya nak tunjukkan anda semua berkaitan lawnmower daripada Black & Decker. Okey, boleh tengok kat sebelah saya sekarang ada lawnmower daripada Black & Decker yang macam saya cakapkan tadi. Kenapa saya suggestkan anda untuk beli yang ini? Sekarang mula-mula saya tunjukkan cara penggunaan dia dulu. Dekat sini anda boleh lihat ada button on dengan off dia. Lepas tu sini ada pemegang dua kiri dan kanan. Boleh tengok sini on dengan off dia. Lepas tu sini button kiri dan kanan. Kalau anda kidal, anda boleh tekan sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Anda boleh tekan salah satu ataupun kedua-duanya sekali. Okey. Lepas tu, apa yang bagus tentang Black & Decker, ada lawnmower daripada Black & Decker ni. Kekuatan watt dia daripada 1600 watt. Dan dia punya keluasan blade dia 38 cm. Mesti anda tertanya-tanya kan, apa guna dia besar-besar kat belakang ni? Okey, kita boleh tengok kat sini. Dekat sini anda boleh lihat dia ada dia punya tempat tank sebesar 45 liter. So bila anda potong rumput, dia akan masuk terus ke belakang ini. Kalau anda tak nak pakai, dia boleh buka juga. Buka macam ni . So, bila rumput keluar dari sini, dia akan terus masuk. Bila anda tak pakai, untuk mengelakkan kesan buruk ataupun rumput kena pada masa anda potong, dia boleh tutup macam ni. Tak ada masalah. Senang sahaja penggunaan dia. Okey. Kalau nak pasang, macam tu dia akan terus pasang. And lagi satu, saya nak tunjuk kat you, dia punya blade pun lain daripada yang biasa. Kita tengok blade dia kat sini. Dia pakai yang macam ni. Kalau sudah lama pakai, kalau dah lama pakai, blade dia tak tajam kan. So kita boleh pakai yang ni untuk asah dia, tak ada masalah. Cuma masa you nak buka, you kena bubuh satu benda dekat sini untuk halang dia daripada bergerak lah, untuk buka skru dia kat sini. And then yang boleh berasah kita pakai benda ni kat sini lah, tak ada masalah. Okey. Selain pada itu, kalau anda kata anda nak larasan rumput, kat sini pun kita ada bagi pelarasan rumput daripada 20mm sampai 70mm dia punya panjang dia. Anda boleh tengok kat sini. Cara untuk tukar level rumput tu pun senang je. Anda boleh tengok dekat sini ada warna oranye ni kan, tempat pemegang dia. Anda tarik saja, dia akan naik sampai 70mm dan serendah 20mm kat sini. So anda boleh laras kat sini lah. Lepas tu kalau anda dapat lihat, ini boleh letak tempat dia punya wire. Sama juga yang macam ni, ikut kesukaan anda dan kesiasaan anda dekat mana yang anda nak simpan. Okay, and then dia punya handle ni, kalau masa anda nak simpan, anda boleh buka yang ni. Jadi tak ada makan banyak ruang, dia akan jadi kecil sikit. Okay. Jadi kalau saya nak explain terlalu jauh dan terlalu panjang, memakan masa, sebab itu pun cukup wow sangat saya rasa. Selain pada itu, untuk sekarang dalam masa 3 hari, start 12 hari bulan sampai 14 hari bulan, kita tengah adakan anniversary kita untuk kali yang keempat. Jadi anda akan mendapatkan harga yang cukup murah. Harga asal yang kami tawarkan ialah RM659.40. Tapi anda boleh lihat kat sini sekarang RM585 untuk harga promosi. Tapi sempena kita punya anniversary, kami akan tawarkan serendah 55% lagi untuk potongan harga daripada harga promosi RM585 yang kami tawarkan. Saya harap apa yang saya dapat terangkan kepada anda pada hari ini dapat membantu sikit sebanyak untuk anda mencari lawnmower untuk kegunaan dan keselesaan anda. Jadi jangan lupa datang ke Home Pro Info. Sekian, terima kasih daripada saya.